Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabiris Klan. Rafizi Ramli dah bagi kata dua kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi persoalannya, kenapa sekarang baru nak bagi kata dua tersebut? Kenapa tak bagi dari awal? Kenapa selepas anda dan rakan-rakan anda bakal disepak secara berjemaah dari PKR, barulah kelangkabut nak bagi kata dua lah nak reform itu ini sebagainya? Anda dengan Nur Izzah pun sama je poyo masalahnya kita intro dulu. La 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 la, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang dalam pemilihan timbalan Presiden PKR, kita dah melihat dua watak yang berbeza dan saya dah sentuh benda ni beberapa kali. Watak pertama, Rafizi Ramli. Seorang yang rebel, seorang yang cuba untuk melawan status quo dan cuba untuk menunjukkan betapa belialah lah reformis sebenar. Hendak buat reform dalam uh, parti dan sebagainya. Manakala Nur Izzah pula lebih kepada mempersej perpaduan. Damailah kita. Bersama-sama kita kukuhkan kuali parti dan sebagainya. Kita kena ingat ini adalah keluarga kita dan sebagainya. Ya betul. Memang keluarga anda. Why Nur Izzah? Dan sebab itulah parti anda pun nak jadi macam parti keluarga anda. Tapi tak apalah, belakang cerita tuan-tuan dan perempuan sekalian. Cuma sebelum saya nak cerita lebih lanjut tuan-tuan dan perempuan, Rafizi ada kata hari itu yang dia telah mendapat pelawaan dari PAS untuk menjadi PAS dan beliau ini akan diangkat menjadi pimpinan sekiranya kalau Rafizi ini menyertai PAS. Soalan saya kepada orang-orang PAS, tolong jawab ya korang dengan chat, anda setuju atau tidak Rafizi Ramli ini menyertai PAS? Saya nak jawab pun susah sebab saya ini walaupun ahli PAS, tetapi, ialah saya pun tak tiba taklifan. Saya ini bukan pemegang jawatan dekat cawan kan ke, dekat kawasan ke, dekat negeri ke apa-apa ke, tak ada. Jadi, kan kalau saya bagi pandangan kagang, orang kata saya macam lebih-lebih pula. Tetapi, lah kan, kalau anda janji saya, kalau anda rasa-rasa nak pas kena kutuk berjemah selepas ini, ambillah Rafizi itu jadi ahli anda. Ha, itu kata-kata saya lah. Tetapi balik pada cerita kita, tuan-tuan double boslan Kita semua tahu sekarang ini Rafizi betul-betul rebel. Dan banyak sekali perkara yang beliau tengah sanggah kepimpinan PKR pada ketika ini. Termasuklah ada sekali itu ketika beliau tengah berceramah, Anwar Ibrahim dikatakan call dia. Tetapi dia tak angkat phone tu tuan-tuan. Dia tak angkat telefon tu. Dia biar je Anwar Ibrahim tu kata apa, hanging macam tu je. Ush, luar biasa betul Rafizi ni kan. Tetapi... Ada satu benda yang menarik yang Rafizi sebut dalam salah satu ciri ceramah beliau yang ingin kita ceritakan dekat sini Anda tonton video ini Yang ini bunyi kasar lah Dan esok akan jadi berita besar lah. Tapi saya nak menyuarakan Suara hasrat Akak Umbi Kepada yang amat berhormat Presiden Dato' Sri Anwar Ibrahim Selama ini Ada satu kuasa yang diberikan Kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim Sebagai Presiden Kalaupun anggota itu Tak cukup satu tahun Dengan pelepasan Presiden Dia boleh bertanding Kan? Saya nak minta kita batalkan pelepasan itu 100% saudara-saudari. <silence> tak boleh dah. Saya sebut kepada Datuk Seri Anwar, dia kata saya tak tahu orang bagi kat saya, saya sign lah, Tak boleh dah macam itu Datuk Seri. Akan masuk jenis-jenis macam Amir Hussein semua dan segalanya ini memalukan parti kita. Sebab itu orang luar tanya macam mana bekas bendahari MIC yang meletak jawatan selepas 6 bulan. Baru masuk parti 2 tahun terus dapat parlimen selamat Tak sampai setahun lepas itu jadi timbalan menteri Tak sampai 4 tahun dalam parti Sekarang nak jadi naik presiden parti Sebab apa? Sebab bagi pelepasan dah dulu Jadi saya ulang sekali lagi setuju ke tidak lepas ini tidak ada kuasa sesiapa pun untuk bagi pelepasan kepada anggota parti lain masuk untuk bertanding dalam parti ini saya sekali. Dekat video ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Rafizi telah meluahkan satu ultimatum yang dia telah cabar secara terbuka terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim di mana dia kata macam ni. Biasanya kalau dalam undang-undang parti, orang yang baru setahun menyertai parti, dia tak boleh bertanding jawatan ke apa-apa ke sebagainya. Even nak diberikan kawasan untuk PRU pun tak boleh. Melainkan kalau mendapat pelepasan. Pelepasan dari siapa? Pelepasan dari Presiden Parti. Presiden Parti iaitu Datuk Sri dia ada kuasa untuk memberikan pelepasan tersebut. Bermaksud contoh saya ni orang PAS kan. Tiba-tiba saya melompat masuk PKR. Nauzubillah. Saya melompat masuk PKR dan kemudian orang PKR terus nak angkat saya jadi ketua cabang kapal ke apa contohnya. Patutnya tak boleh. Tetapi kalau dapat pelepasan dari Datuk Seri Ibrahim, maka ianya dibolehkan. Ha, itulah antara benda yang berlaku dalam PKR. Dan Rafizi telah bising tentang perkara ini. Dia kata orang-orang seperti inilah mereka yang masuk parti terus jadi pemimpin mi segera. Dia orang masuk parti terus jadi pemimpin, masuk dapat jawatan, masuk dapat kawasan, masuk dapat oh, ok, apa, kawasan pelan dan sebagainya kan. Jadi mereka inilah bak kata Rafizi yang telah merosakkan parti. Sebagai contoh, dia bagi dua contoh eh. Satu Amir Hussein. Amir Hussein ni saya tak pasti siapa kan. Saya pun tak check sangat dia. Mungkin lah tak popular pun masalahnya. Nombor duanya dia cerita pasal Ar-Ramanan. Iaitu bekas orang MIC kan pemimpin MIC itu. Dia masuk PKR. And kemudian tak berapa lama lepas itu. Dia dah didapat kawasan pilihan raya. Dia dah jadi orang kata apa timbalan menteri. Dan sekarang ini dia nak bertanding jawatan net presiden PKR. Dalam masa empat tahun saja dia menyertai PKR. Jadi Rafizi kata benda ini tidak boleh dibiarkan kerana inilah katrafizi yang akan merosakkan parti. Orang-orang yang baru yang tak ada roh reformasi, tak ada roh perjuangan PKR, tiba-tiba masuk parti dan dapat laba serta macam-macam lagi. Jadi Rafizi telah memberikan ultimatum kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Lepas ini, jangan bagi lagi pelepasan tersebut. Tak boleh lagi dah bagi pelepasan tak boleh. Tolak satu Tidak boleh langsung orang-orang yang baru masuk PKR setahun dua tahun terus dapat jawatan, terus dapat kawasan beraya, terus dapat kedudukan dalam parti dan juga negara. Dia kata, tolong hentikan semua ini. Kita nak pulihkan balik parti kita. Ah ha, Itu kata-kata Rafizi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sudah tentulah kata-kata itu disambut dengan tepukan yang sangat-sangat gemuruh lah daripada penyokong beliau yang berada dekat stage tu kan. Tetapi satu saja soalan saya nak tanya. Rafizi ini dah jadi timbalan presiden PKR sejak tahun 2022 tau. Selepas dia mengalahkan Saifuddin Nasution. Dan sebelumnya juga, sebelum dia bercuti panjang dia kan, beliau juga pernah menjadi net presiden keadilan. Tapi tak apalah, masa zaman itu mungkin masa itu tak ramai orang baru masuk kot. Tak apa. Sekarang ini dia dah jadi timbalan presiden sejak 2022. Selepas kongres PKR pada ketika itu mengalahkan Saifuddin. Kenapa dalam tempoh 3 tahun ini Rafizi, 2022, 2023, 2024, 2025 ni kan? Kenapa dalam in tempoh ini anda tak bersuara langsung tentang perkara itu? Bukannya anda tak nampak. Bahkan anda ini pengarah pilihan raya tau. Bila anda ini pengarah pilihan raya, anda ada kuasa untuk bersuara. Macam contoh anda nampak Ramanan dapat oh kata apa, watikah untuk bertanding dekat kawasan ini sebagainya kan. Bert dapat bertanding dekat kawasan senang, boleh menang sebagainya. Anda boleh bersuara. Anda pengarah pilihan raya. Kenapa anda tak cakap dengan Datuk Seri Anwar Selaku ah, Presiden Wahai ah, Datuk Seri tak boleh benda ni Ramanan masih terlalu baru dan PKR Kita tak boleh bagi di kawasan Kenapa tak cakap macam tu Kenapa nak tunggu sampai pemilihan kali ini Baru nak cakap semua Baru nak dedah semua Baru nak ultimatum itu, ultimatum ini dan sebagainya Saya ada baca tau komen dekat TikTok Dia kata memanglah sekarang baru nak cakap Sebab baru sekarang dapat kerosakannya Eh come on lah Takkanlah kita semua nak jadi data hantu buat tengah dah Betul tak? Takkanlah bila benda dah jadi, benda dah rosak, baru kita kata, oh dulu tu lah aku dah cakap dah. Pada dulu aku tak cakap apa masalahnya kan? Sama lah poyo macam Izah, Nur Izah kan? Nur Izah saya kata apa? Oh, nanti kalau saya dapat mandat, saya akan panjangkan bantahan pelantikan Azam Baki kepada Datuk Sianwar. Semasa engkau naik presiden sekarang ini pun, kau tak bercakap, jangan cerita lah pada masa katang, betul tak? Jadi, entahlah tuan-tuan sekalian. Macam ada satu perangai geng-geng -gen PKR ini, bila mereka ini nak bertanding pilihan raya ke apa-apa ke, tak kira pilihan raya parti ke, pilihan raya umum ke apa-apa ke, mereka suka berjanji. Dan janji mereka, janji yang sangat populis. Janji yang memang orang nak dengar. Janji yang orang kata, oh memang betul lah, aku naklah benda ni. Tetapi bila dah dapat jawatan, masing-masing senyap-senyap. Masing-masing diam, masing-masing tak kata apa dah. Semua dia duduk diam, mengira duit, mengira jawatan, mengira pangkat yang mereka dapat. Inilah dia masalah tuan-tuan sekalian, perangai orang PKR. Kan? Ini bukan satu benda si fitnah tau. Memang benda itu yang anda nampak terjadi. Betul tak? Anda tanya mana-mana kat orang luar sana, betul tak apa yang dia cakap ni? Mereka kata, saya cakap benda yang benar. Mereka ini ketika nak bertanding, mesti nak berkempen. Ho, dia orang punya sembang. Kita pun goyang bang. Ish, dia macam betul kan? Luar biasa. Ini yang kita dengar. Inilah pemimpin kita. Tengok-tengok bila dia dapat jawatan, bleh. Senyap semua sekali. Ha, inilah isu dia, tuan-tuan dan sekalian. Dan ini termasuk juga Rafiz Ramli ketika jadi pembangkang, oh macam-macam benda yang cakap. Boleh turunkan harga MyV ke RM25,000 lah. And then kemudiannya kita boleh pastikan yang apa Azam Baki ditangkap lah. Kita nak cari Azam Baki sebagainya. Tengok-tengok bila dah jadi kerajaan, dah jadi menteri. Hmm, entah mana-mana pergi -mana formulanya. Samalah macam Adam Adli ni kan. Oh masa dia aktivis belajar dahulu memperjuangkan kita nak hapuskan PTPTN PTPTN ni kau tak rasa dah salah ke ah, kau dah kutip apa tu faedah bunga daripada pelajar ini kan kau kutip untung haram bla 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 kita nak berikan percuma tengok-tengok bila dah jadi timbalan menteri um, PTPTN masa tu memang merupakan satu benda yang yang memang uh, popular lah tetapi uh, realitinya sukar untuk dilaksanakan eh poyo lah kau Adli memang lawak gila kau masalahnya kan Allah buat tak nak lah cerita lebih-lebih. Sekarang jadi kau marah aku pula kan. Tapi itulah. The thing is, nampak sangat yang mereka ini ketika nak dapatkan undi, ho, oh, segala benda mereka cakap, segala benda mereka berjaji, ultimatum sana, ultimatum sini dan sebagainya. Dah dapat jawatan, flash, senyap semua kali tuan-tuan dan sekalian. Inilah formula mereka sejak dahulu sampai sekarang. Inilah formula yang mereka guna pakai dan saya cakap terus terang, cerita ini rakyat, kena juga aku umi PKR. Kalaulah kita ini belajar kesilapan kita dahulu, insyaAllah kita takkan bodoh. So, soalan saya kepada anda semua. Adakah kita ini terlalu bodoh untuk mempercayai semua ini sekali lagi? Ha, tepuk dada. Tanya pen yang mengundi nanti insyaAllah. Tanya, kamu raja formula. Mana formula kamu? Memang bahlul. Formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Semua besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan yang jadi sekarang ni formula lah tu.